Yeah. Hai semua, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan selamat sejahtera semua, apa khabar pada malam ini Dan Cikgu Adis harapkan anda sentiasa bersama Cikgu Adis Setiap masa, setiap uh, sekali seminggu, 8.30 hingga 9.30 malam uh, Setiap hari Rabu Okey, pada malam ini seperti mana yang dijanjikan pada minggu lepas Cikgu Adis akan cuba membantu anda merungkai permasalahan anda untuk memahami uh, sejarah tingkatan 4 bab 1. Okey, sejarah tingkatan 4 bab 1 dan uh, sebelum itu Cikgu Adis harapkan anda semua sudah uh, download nota uh, percuma daripada Cikgu Adis special untuk anda dan um, Uh, cikgu Adi juga, akan juga uh, harapkan anda Cikgu Adis juga harapkan anda uh, Telah print ya Telah print uh, Kalau bolehlah print Supaya lebih mudah ya uh, Lebih mudah untuk anda uh, Baca dan juga tanda apa-apa yang cikgu Adis akan berikan sebentar lagi Okay now kita teruskan dengan Uh, bahan ya Okay Kita fokuskan bahan uh, uh, PowerPoint Encik Gwadis pada malam ini Sebelum kita pergi pada bahan nota Alright uh, Kita fokus dulu sejarah tingkatan empat Okay Semua nampak ke? Sejarah Tingkatan empat Alright Okay, now, uh, sejarah tingkatan 4 okay, semua dah fokus, malam ni kita nak belajar uh, yang awak tinggal pada tahun lepas. Okay, now, ini adalah antara... Uh, bab-bab yang ada dalam tingkatan empat yang awak dah belajar pada tahun lepas ya, bermula dengan uh, bab satu kebangkitan nasionalisme, bab dua konflik dunia dan Jepun, bab tiga peralihan kuasa British, bab empat PTM 48, bab lima komunis dan darurat bab enam uh, usaha merdeka, bab tujuh pilihan raya bab 8 Perlembagaan Pertuan 57 uh, bab 9 pem apa, uh, Pemasyuran yeah, uh, Tanah Melayu 57 dan bab 10 Pemasyuran Okay, now um, Ini adalah antara 10 bab yang kita jangkakan akan keluar dalam exam anda pada tahun depan, ya, yeah, March 22 Okey now daripada banyak-banyak ni Cikgu Adis fokuskan begini ya siapa yang bersama dengan Cikgu Adis pada minggu lepas Cikgu Adis dah terangkan bahawa uh, rumusan silibus dengan tempat macam ni ya ada tiga tiga tajuk yang paling utama uh, cuma malam ini kita akan fokuskan tajuk uh, tajuk 9 bab 1 uh, minggu lepas Cikgu Adis dah bagi tahu dah tajuk 9 ni antara bab 1 dengan bab 2 ni akan keluar satu soalan dalam SPM anda tahun ini ya. Kita tak tahu lagi bab satu atau bab dua. So, kita tengok ya. Apakah uh, bab satu. Alright. Uh, Cikgu Adis go through je yang ni ya. Sebab apa yang kita nak bincang ialah dalam nota tu. Alright. Latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat. Okay. Ada ciri-ciri dia. Alright. Kemudian... Uh, uh, tajuk yang kedua ialah ciri-ciri negara bangsa KMM Right, ada kemudian tajuk yang ketiga ialah keunggulan sistem pentadbiran Dan undang-undang kat maka dan kemudian peranan pemerintah Iaitu Sultan dan Pembesar dan juga rakyat Ini adalah antara empat uh, subtopik yang ada dalam uh, bab satu Okay, subtopik dia Okay, now kita pergi pada uh, uh, Untuk uh, yang pertama ni Ya, pada akhir pembelajaran ni Uh, awak masih tahu apa itu nama kerajaan alam Melayu yang mungkin ditanya dalam SPM ya. Uh, mungkin ditanya dalam uh, struktur ya. Kemudian uh, apakah ciri-ciri negara bangsa alam Melayu uh, Kemudian uh, apakah kaitan antara uh, bagaimana ia diwarisi oleh kerajaan alam Melayu selepasnya. Okey cikgu Adi seringkaskan saja. Uh, ini antara uh, kerajaan alam Melayu yang ada. Yang paling tua ialah Funan dan Champa yang bermula pada uh, abad pertama dan abad kedua ya kemudian di seterusnya dengan kerajaan-kerajaan lainlah um, kemudian ciri-ciri um, negara bangsa yang ada dalam kerajaan Funan dan Champa ini kemudian diwarisi oleh Sriwijaya kemudian diwarisi oleh KMM kemudian diwarisi oleh uh, uh, diwarisi oleh uh, apa uh, kerajaan Riau ya right kita lihat dulu secara umum ciri-ciri negara bangsa secara umum ada empat mesti ada raja mesti ada undang-undang mesti ada wilayah uh, wilayah pengaruh dan juga rakyat. Okey, yang ni cikgu Ali tak nak fokus sebab semua ni ada dalam nota anda. Okey, dalam nota anda sudah ada. Uh, ini sekadar memahamkan saja apa konten yang ada dalam bab satu. Nanti kita terus uh, yang lebih detailnya uh, kita menggunakan nota. Okey. Hi Hema. Hi Alif. Hi Jiang Yi Yi. Alright now. <coughs> Kemudian ciri-ciri negara bangsa kerajaan Funan dan Champa ini diwarisi oleh kerajaan Sriwijaya. Okey, yang menyebabkan uh, kesannya kerajaan Sriwijaya pada waktu itu cemerlang, ada empayar terkenal. Kemudian diwarisi pula oleh Kesultanan Melayu Melaka. Kesannya uh, KMM juga terkenal, ada empire-nya yang luas dan kemudiannya diwarisi pula oleh Melaka, pula diwarisi oleh Kesultanan Johor, Riau. Okey, uh, sehinggalah pada uh, kita pada hari ini. Ya, yeah? alright. Now tajuk yang kedua yang ada dalam bab satu ialah berkenaan dengan uh, ke ciri-ciri uh, negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka uh, yang kat sini mesti uh, cikgu Adis jangkakan akan uh, ada soalan yang paling penting kat sini ialah jelaskan ataupun terangkan ciri-ciri negara bangsa KMM Kesultanan Melayu Melaka dan mungkin soalan kebat boleh ditanya uh, hubung kait antara ciri-ciri negara bangsa KMM dengan kecemerlangan KMM itu sendiri. Bagaimana? Ciri-ciri ha, tak -ciri tu boleh membawa KMM ke kepada kecemerlangan dia. Ah, ha, tu soalan yang amat susah lah kalau awak betul-betul tak ni, uh, tak tak uh, memahami eh, uh, kandungan dalam tajuk ini. Okey, ini dia ciri-ciri negara bangsa. Ada berapa tu? Ada enam. Okey, ada enam. Awak tengok kat situ ada enam. Right, kerajaan, rakyat, kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang, lambang kebesaran. Okey, ini semua dah ada dalam nota dah. Okey, Uh, adalah ada dalam nota dah. Okey. Kemudian wilayah taklukan. Ini erti maksud apa itu maksud wilayah taklukan, apa itu wilayah naungan, uh, bagaimana wilayah uh, empire itu diperoleh melalui wilayah, wilayah melalui perkahwinan. Okey. Uh, dan sebagainyalah. Uh, ini semuanya info uh, info tambahan ya yang ada dalam buku teks anda. Okey. Tajuk yang ketiga ialah berkenaan dengan uh, pentadbiran dan undang-undang. So awak kena faham apa sistem pentadbiran KMM, apa undang-undang yang ada dalam KMM. Alright, nah kita fokus. Right. Uh, pentadbiran uh, Kesultanan Melayu Melaka bermula dengan yang inilah. Okey, mula-mula sultan, kemudian ada bendahara, dibantu oleh penghulu bendahari, temenggong dan juga laksmana. Ini yang berpusat di istana. Ya, yeah, berpusat di istana. Itu kena ingat, dia berpusat di istana. Okey, kemudian uh, kita lihat uh, pembesar empat lipatan yang ada dekat dekat Melaka pada waktu itu. Uh, pertama sekali, of course lah Sultan. Kemudian ada pembesar berempat, berlapan, berenam belas, tiga puluh dua. Ini bukan yang uh, maksudnya pembesar satu ada empat orang. Kemudian yang pembesar belapan tu ada lapan orang. Kemudian dibantu oleh enam belas orang. Kemudian dibantu oleh tiga puluh dua orang. Ini adalah antara pembesar-pembesar ya, yang dibahagi kepada dua pentadbiran iaitu pentadbiran pusat, sultan dengan pembesar berempat. Kemudian pentadbiran peringkat jajahan, dia ada yang pembesar-pembesar lain lah. Uh, itu dalam teks dah ada dah. Okay now. Kemudian undang-undang uh, pula, undang-undang eh pentadbiran dulu. Yang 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 pentadbiran yang seperti mana yang Cikgu Adis jelaskan tadi, alright, ada pentadbiran pusat, ada juga pentadbiran peringkat jajahan. Okey. Now, kita teruskan undang-undang pula, undang-undang. Ada dua dekat Melaka ni ada dua, hukum Kanun Melaka dengan undang-undang laut Melaka. Okey, first kita pergi dulu hukum Kanun Melaka, uh, antaranya ada jenayah uh, peran ada 44 fasal antaranya berkenaan berkenaan fasal jenayah, peranan sultan dan pembesar, uh, berkenaan dengan kekeluargaan dan juga berkenaan dengan ekonomi. Okey. Ini semua dah ada dalam nota. Jangan risau. Okey, nah undang-undang Laut Melaka pula um, yang menyentuh pasal ada 25 pasal um, ya, yeah? ada peranan hoda, ada pelayaran, ada jenayah, ada percukaian berkenaan dengan empat perkara ni, ya. Yeah? Okey yang diceritakan dalam okey uh, uh, dalam undang-undang uh, laut Melaka tadi. Okey, tajuk yang keempat uh, bak, uh, dalam bab uh, satu ni ialah berkenaan dengan peranan pemerintah dan rakyat. Pemerintah ni dia ada dua ya, pemerintah ni uh, iaitu sultan dan juga pembesar. Manakala rakyat ni dia ada, nanti kita tengok ya. Alright dan bagaimana hubungan kait antara pemerintah dengan rakyat ni sangat penting dalam sesebuah kerajaan ataupun dalam sesebuah uh, negara ya uh, kalau di zaman dahulu Uh, yang bermula dengan konsep wadat. Wadat ni perjanjian antara rakyat dengan pembesar lah pada waktu tu yang diwakili oleh uh, sang le apa uh, Demang lebar daun yang mewakili golongan yang diperintah rakyat biasa dan juga dengan sang sapurba golongan pemerintah Sultan lah. Okay, Golongan apa yang diceritakan nanti kita tengok apa tu jenis wadat Perjanjian antara dua-dua ni rakyat dengan raja ni apa perjanjian dia uh, Dan uh, sebenarnya rakyat dan pembesar ataupun raja ni saling berkait Antara satu sama lain kalau tak ada raja ya Tak adalah rakyatnya kalau tak ada rakyat tak adalah rajanya ha, Macam tu lah ya, rakyat dan pembesar ni uh, uh, macam apa ah uh, aur dengan tebing saling bantu membantu memerlukan persefahaman semua benda tu macam kita sekarang lah hidup kan right okey kemudian fungsi saling berkait tu adalah untuk uh, menggerakkan jentera kerajaan dan sistem pentadbiran uh, tu supaya uh, kesannya membawa kepada kehidupan rakyat itu sendiri okey Kehidupan rakyat itu sendiri dan juga kecemerlangan negara. Itu ha, kenapa pentingnya uh, hubungan antara pemerintah dan rakyat itu close, sangat baik, ya, yeah? uh, macam tu. Okay, now wadah. Yeah? Wadah ni adalah perjanjian antara Demang lebar daun dengan uh, sang saburba. Kalau mengikut sejarahnya dalam sejarah Melayu, dalam buku sejarah Melayu yang mengatakan bahawa uh, seseorang pemerintah tu tak boleh menzalimi rakyat dia. Okey. Dan seseorang rakyat itu tak boleh menerhaka kepada raja. Kalau rakyat derhaka pada raja akan ditimpa tulah. Tulah tu maksudnya bencana lah. Benda yang tak baik akan berlaku pada orang yang derhaka tu. So itulah antara perjanjian antara uh, rakyat dengan uh, raja pada waktu tu. So sampai hari ini pun kita masih lagi follow the perjanjian tapi dalam konteks uh, demokrasi berparlimen. Okey kalau kita tengok lagi lebih jauh ada tujuh uh, tujuh uh, warisan ya yang yang uh, apa uh, kerajaan apa sultan eh, kepada rakyat eh? dan negara ya yeah? okey now kita pergi pada uh, peranan pula Uh, tajuk yang terakhir ni peranan. Okey kita tengok kat sini peranan sultan untuk apa? Awak tengoklah ada empat kat situ. Peranan pembesar ada tiga kat situ. Ha, uh, Cikgu Hadis dah buat cantik-cantik ni supaya awak boleh faham. Okey supaya boleh faham. Okey kalau tak faham lagi tak ratau lah. Okey. Uh, Okey. Now. Kemudian kita tengok peranan rakyat pula. Awak sebagai rakyat tu macam mana? Kerini zaman dulu bukan sekarang ya. Even sekarang pun uh, kita ada peranan kita sendiri. Okey, rakyat terdiri daripada pelbagai golongan seperti petani, peniaga, tukang dan nelayan. Okey, hamba terdiri daripada uh, maksudnya rakyat ni pada zaman dulu ada dua jenis rakyat. Rakyat a uh, ya yeah. Uh, dan rakyat hamba ya rakyat biasa dan juga hamba alright now kemudian uh, ini antara peranannya lah peranannya ada berapa tu kat situ yang cikgu tak tunjukkan tu ada lima uh, kalau tengok kat situ okay guys So sekarang tibalah masa untuk Cikgu Aris bincangkan daripada konten bab satu tadi alright? Apakah soalan, apakah jangkaan soalan SPM berdasarkan silibus bab satu ha, Itu yang kita nak fokuskan pada malam ini So anda kalau ada pertanyaan, simpan dulu pertanyaan tu Nanti kita bincang 20 minit terakhir ya Kita ada satu jam 40 minit ni Cikgu Aris terangkan dulu apa ceritanya, kemudian dalam 20 minit tu anda boleh bertanya apa sahaja berkenaan dengan uh, bab satu pada malam ini. Uh, sebab bab satu saja malam ni, eh, minggu depan dah bab dua dah. Kita move pada bab dua uh, dan seterusnya. Okay, right. Kita teruskan. Okay, now. Ini adalah uh, antara uh, ringkasan ya yeah, dalam bab satu yang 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 cikgu Adis bincang yang yang cikgu Adis terangkan tadi ya ada empat tajuk utama dia so kemungkinan daripada empat tajuk ni akan ditanya satu soalan okey dia boleh tanya dari 1.1 uh, dia boleh tanya 1.2 boleh tanya 1.3 pun boleh tanya dan yang cikgu Adis yakin dalam banyak-banyak yang popular ni 1.2 1.3 lah okey yang paling popular lah alright kemudian uh, kalau 1.3 ni pun Uh, banyak benda uh, kebat yang boleh ditanya uh, yang sesuai dengan keadaan masa sekarang okey yang 1.4 ni kebat biasa okey peranan pemerintah dan rakyat okey right now uh, semua buka rujukan uh, nota bab 1 yang cikgu Adis uh, berikan pada anda okey kita dah tamat untuk yang ni